Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Tuan-tuan dan puan-puan, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekarang pukul 4.15 petang dan keadaan di tempat saya agak kuat anginnya menakutkan. Bunyi dan tuan-tuan dan puan-puan, seolah-olah angin itu membawa kabar buruk, kabar gembira, kabar buruk. Yang penting saya percaya Tuhan sentiasa menolong dan menjaga kita. Tuan-tuan dan puan-puan, terkini tentang 1MDB. Aduh, mengejutkan sekali tuan-tuan dan puan-puan. Bekas pengerusi One Malaysia Development Berhad buat kenyataan dan nyatakan itu di mahkamah. Sekali lagi mengejutkan, Najib Razak. Aduhai, tuan-tuan dan puan-puan, baru saja diterbitkan lebih kurang pukul 3 petang tadi, baru sejam tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin kamulah yang pertama tahu perkara ini. Daripada Malaysia Kini, tuan-tuan dan puan-puan, sudah diterbitkan tajuknya Transaksi Janggal 1MDB. Saya ada syak Najib juga terlibat, kata bekas pengerusi 1MDB, tuan-tuan dan puan-puan. Muhammad Bakir Saleh tidak berjumpa dengan Najib Razak untuk memaklumkan peletakan jawatannya sebagai pengerusi Lembaga Pengarah 1MDB, tuan-tuan dan puan-puan. Saksi pendakwaan ke-13 itu berkata dia tidak berbuat demikian susulan daripada syak wasangka bahawa bekas Perdana Menteri itu ada terlibat dalam dakwaan transaksi di luar kebiasaan yang tercatat di dalam One Malaysia Development Berhad. Tuan-tuan dan puan-puan, dia berkata demikian ketika beliau memberikan keterangannya di ketika perbicaraan kes meminda audit, kes pinda audit One Malaysia Development Berhad terhadap Dato' Sri Najib Tun Razak dan juga seorang lagi orang besar dalam 1MDB, CEO-nya, CEO 1MDB iaitu Arul Kanda Kandasamy di Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan. Ketika proceeding pada 22 Disember yang lalu, tuan-tuan dan puan-puan, Bakir turut berkata bahawa susulan pendedahan berkenaan pelencongan sebanyak $700 juta dana One Malaysia Development Berhad, dia telah menyerahkan surat peletakan jawatan sebagai pengerusi pada 19 Oktober 2009, tuan-tuan dan puan-puan. Ketika itu dia berkata, tuan-tuan dan puan-puan, keputusan itu kerana pengurusan One Malaysia Development Berhad tidak patuh kepada arahan Lembaga Pengarah 1MDB berhubung dengan dana sebanyak 1 bilion milik syarikat itu yang bertujuan untuk digunakan dalam usaha sama dengan syarikat daripada Abu Dhabi iaitu Petro Saudi International Limited PSI, tuan-tuan dan puan-puan. Sementara itu, tuan-tuan dan puan-puan, dia juga telah memberikan keterangan yang Najib tidak membalas. Kenapa Najib tidak membalas pesanan teksnya berkenaan dengan pelencongan? Tuan-tuan dan puan-puan, rupa-rupanya Dato' Sri Najib Tun Razak tahu tentang pelencongan itu. Kerana menurut kenyataan daripada bekas pengerusi ini iaitu Muhammad Bakir, beliau memberitahu Dato' Sri Najib Tun Razak melalui pesanan teks, tetapi Dato' Sri Najib Tun Razak tidak membalasnya. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam perbicaraan kes rasuah sebanyak 2.28 bilion terhadap Najib Razak, mahkamah itu, tuan-tuan dan puan-puan, telah diberitahu bahawa wang sebanyak 700 juta US dollar itu telah dialihkan ke Gusta
Limited yang didakwa dikawal oleh ahli perniagaan dalam buluan yang dalam pelarian sekarang ini, penyengak nombor satu dunia yang tak dapat nak ditangkap, sedang bersembunyi entah di mana, dimiliki oleh beliau, tuan-tuan dan puan-puan. Aduh, ini memang satu perkara yang luar biasa. Ketika perbicaraan kes pindah laporan audit 1MDB pada hari ini, Bakir diperiksa balas oleh Peguam Muhammad Syafiq Abdullah. Syafiq bertanya Bakir kenapa dia tidak memberitahu Najib tentang hasratnya untuk meletak jawatan. Kata Bakir menjawab, saya tak jumpa pada masa itu kerana saya ada syak yang bekas Perdana Menteri itu juga terlibat dalam ini, terlibat dalam scheme of thing tentang pelaburan dana sebanyak $1 billion untuk usaha sama dengan Petro Saudi, katanya menjawab. Tambahnya lagi dalam soalan itu, beliau menjawab, saya putuskan yang saya tidak mahu jumpa dia secara peribadi, saya tak selesa, kata Bakir. Katanya, tuan-tuan dan puan-puan, dia mengelak daripada memberitahu Najib juga disebabkan Najib telah memberitahunya agar memaklumkan kepada lembaga pengarah untuk membuat keputusan berkenaan dengan cadangan usaha sama dengan PSI tersebut, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, Bakir kemudiannya merujuk keterangannya pada 1 April di mana dia mendakwa Najib menerusi panggilan telefon pada 26 September 2009 telah mengarahkannya agar tidak menghabiskan banyak masa melihat transaksi lama dan fokus kepada cadangan usaha sama itu, katanya lagi. Dia mendakwa Jolo yang hadir dalam mesyuarat itu menyerahkan telefon kepadanya untuk bercakap dengan Datuk Seri Najib Tun Razak. Disoal lebih lanjut oleh Syafiq, dia menjelaskan keraguannya, tuan-tuan dan puan-puan, dicetuskan oleh tindakannya, oleh tiadanya penilaian sewajarnya terhadap cadangan usaha sama itu walaupun ia perlu dilakukan. Bakir berkata dia juga pada masa itu percaya pengurusan 1MDB mengabaikan lembaga pengarah kerana mereka mengambil arahan daripada Najib dan Jolo, tuan-tuan dan puan-puan. Hari itu ada kenyataan Najib diperdaya oleh pengurusan. Sekarang daripada saksi daripada ke-13 ini, iaitu Muhammad Bakir, bekas pengerusi 1MDB pula, kata dia pada masa itu percaya pengurusan 1MDB mengabaikan lembaga pengarah kerana mereka mengambil arahan daripada Najib dan Jolo. Jadi siapa sebenarnya yang betul ini, tuan-tuan dan puan-puan? Saya pun tak pastilah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ada lagi berita tentang Datuk Seri Najib Tun Razak dan 1MDB yang saya akan kongsi sebentar lagi. Oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kamu tekan butang notifikasi supaya dapat sentiasa berita-berita terbaru tentang 1MDB. Kita jumpa lagi denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Selamat berbuka puasa. Selamat berhari raya Aidilfitri tak lama lagi. Kita jumpa lagi. Bye-bye.